So sekarang kami nak menghala ke Kelabahan Dam. So kita nak follow Abang Bob, tengok sama ada boleh keep up ke tak. Ni aku tak berkejar ni. Slow-slow. Okay. Wah. Okay lah weh. Aku pun ada Y tengah mengejar. Ini gerut dia orang ni, gerut kecil ni. Untuk kapcai is the best lah. Thank you.
Nice. Oi, agresif sangat tu. Metlag S31 ialah bersama Abang Bob YP. Yah, Round Island. Tak pernah terfikir pula aku nak Round Island dengan dia. Tayar baru. Weh, best weh, seriously. Tayar ni memang nampak. Kau nampak lah, memang best. Okay, berhenti nak bergambar sekejap. Nice. Aduh.
Okay. Oh, betul-betul sagak je. Tadi apa satu time tu kan? Ha. Lebih. Aduh. Balik dua dah. Yalah. Oh, dia mati eh? Dia mati, dia tak jawai. Alamak. Alright guys, so dah sampai dah. Oh. Betul layar ni. Gila. Okey lah, dah lama tak layan corner kan. Layan corner dengan abang buat YP pula. Okay, tunggu yang lain pula. Alright. Best S21, the best. Nanti aku buat review lah. Okay. Alright. Lihat sekejap bergambar. Jom. Street alone.